Uy. Sprawdź się. 4 razy 8. 32. 4 razy 5. 20. 4 razy 1. 4. 4 razy 3. 12. 4 razy 9. 36. 4 razy 0. 0. 4 razy 6. 24. 4 razy 4. 16. 4 razy 2. 8. 4 razy 7. 28. 4 razy 10. 40. 4 razy 4. 16. 4 razy 8. 32. 4 razy 3. 12. 4 razy 6. 24. 4 razy 9. 36. 4 razy 0. 0. 4 razy 6. 24. 4 razy 1. 4. 4 razy 8. 32. 4 razy 10. 40. 4 razy 3. 12. 4 razy 9. 36. 4 razy 0. 0. 4 razy 4. 16. 4 razy 2. 8. 4 razy 7. 28. 4 razy 6. 24.